Pertubuhan Kesihatan Dunia WHO mengesahkan terdapat 92 kes penularan COVID-19 antara manusia ke manusia di 12 negara di luar China. Perkara itu disahkan Ketua Pengarahnya Tedros Adhanom Ghebreyesus. Dalam perkembangan berkaitan, Suruhanjaya Kesihatan China mengumumkan 114 kematian baharu akibat COVID-19 dalam tempoh 24 jam lalu di negara terbabit. 394 kes jangkitan baharu turut dikesan. Angka itu menjadikan jumlah kematian global angkara virus berkenaan meningkat kepada sekurang-kurangnya 2,125 dengan jumlah kes yang disahkan mencecah 75,576 kes.